Mari kita lihat barisan warna baharu yang direka untuk bagi nafas segar pada ikon jalanan ni. Pertama sekali, kita ada Radiant Red, merah menyala. Warna ni memang signature Honda kan? Nampak berani, bertenaga dan memang akan sentiasa menonjol atas jalan. Macam menjerit keyakinan gitu. Seterusnya, Nightfall Blue, biru yang malam yang nampak lebih premium dan matang. Sesuai untuk penunggang yang nak gaya yang nampak rileks tapi tetap ada kelas. Pilihan ketiga, Metallic Silver. Yang ni nampak moden, nampak futuristik sikit. Garisan badan Wave Alpha yang tajam tu betul-betul terserlah dengan warna ni. Nampak laju walaupun tengah parking. Dan yang terakhir, semestinya Pearl Black. Hitam ni memang warna selamat. Sentiasa nampak kemas, tak lapuk di zaman. Membuktikan yang simple tu pun boleh nampak elegan. Okey, kita cakap pasal harga pula. Untuk 3 warna tadi, merah, biru dan silver, harga jualan yang disyorkan adalah RM5,309.